TV, KPM Hello Assalamualaikum. Selamat jatuh kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini selaku hos anda Wani Kerry. Apa khabar anda semua yang di rumah? Wani doakan agar anda semua sehat, sehat belaka, sentiasalah jaga kesihatan anda. Ha, duduk rumah tu tak ada buat apa, kenalah sentiasa bersenam. Okey, Pastikan diri anda sentiasa sehat. Pentingnya kita sebagai rakyat Malaysia untuk sama-sama bertanggungjawab memutuskan rantaian COVID-19 ini. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer. Pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan ingat, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Okay? Alright, untuk subjek kita hari ini, sama-sama kita nak belajar satu subjek elektif yang sangat menarik iaitu lukisan kejuruteraan. Ah subjek ini pentinglah untuk mereka yang nak menceburi bidang engineering ataupun nak jadi our future engineer nanti. Okey, jadi kalau anda nak tahu apa kandungan kita hari ini yang kita akan belajar bersama dengan guru kita, kita nak saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Merupakan guru cemerlang PKEE pada tahun 2009 hingga 2014 dan mempunyai pengalaman selama 28 tahun mengajar dalam subjek ini jadi mari kita bawakan ke studio bersama dengan kita hari ini Cikgu Jamhuri Assalamualaikum Cikgu apa khabar Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Cikgu selamat datang ke studio sukses dan ini merupakan kali pertama Cikgu bersama dengan saya ya untuk subjek ini dan okey Cikgu sebelum kita nak tanya apa yang akan cikgu sama-sama ajar hari ini mm -hmm. seperti biasa Wan yang akan menjemput semua guru jemputan kita untuk pergi ke meja istimewa di sebelah yeah. sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah yeah. pencegahan awal. Jadi cikgu okay. boleh pakai dulu. Ah, tu dia. Wan ini pun pakai. Okey. Jarak pun kita sudah jaga dan Wani nak pesan kita akan memakai pelitup muka selama rancangan ini berlangsung ya cikgu. Ya, ya. Alright, sekarang ini sebelum nak tanya cikgu topik apa yang telah cikgu pilih, kita nak bawakan terus bersama dengan kita hari ini enam murid dari sekolah cikgu sendiri. Ya. Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar Seremban yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum, apa khabar semua murid-murid? Assalamualaikum. salam. Waalaikumsalam. Ah. Okey. Oh, tu dia. Alkosalam. Penuh bersemangat di hari Ahad ini ya. Okey, jadi Kak Wani nak dengarkan semangat anda. Jadi sila perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda. Kita mulakan dengan Alia. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Alia Atika binti Zazali dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Kujakpa. Cita-cita Alia nak jadi apa Alia? Ah, uh, cerita awak. Jurutera awam. Wow, okey. Bagus. Seterusnya kita nak tanya Nabil. Nama sejahtera. Nama saya Muhammad Nabil Hairi bin Kamal Hairi. Saya dari sekolah Sekolah Menengah Teknik Tuan Kuja Cita-cita saya untuk menjadi jurutera awam. Jurutera juga. Wow, menarik. Seterusnya kita nak tanya Ilham. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ilham Hafiz bin Azmazi. Jadi sekolah menengah teknik tungku Jaafar, cita-cita saya ingin menjadi seorang engineer. Engineer. Okey, bagus. Nampaknya kesemua mereka nak menjadi engineer di sini. Yeah, Kita teruskan dengan Danish. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Danish Haikal bin Ahmad Junaidi. Uh, daripada sekolah teknik tungku Jaafar, cita-cita saya untuk jadi jurutera dalam bidang elektrik power. Wow, itu dia Danish Haikal. Nama awak sama dengan nama kau adik Kak Wani ya, Danish. <laughs> Okey, suruh kita nak tanya Daniel. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Daniel bin Muhammad Syafiq Nizam daripada Sekolah Menengah Teknik Tunku Jaafar. Cita-cita saya untuk menjadi jurutera elektrik. Jurutera elektrik. Okey, dan akhir sekali kita ada Haziq. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Aziz bin Jaafar dari Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar. Cita-cita saya nak menjadi jurutera elektrik. Menjadi jurutera elektrik, rata-rata di sini ke enam-enam murid cikgu hari ini semua mempunyai cita-cita nak menjadi seorang engineer. Ya, cikgu? Ya, betul. Sama-sama kita doakan mereka dan agar mereka dapat segala input dan teknik menjawab pada hari ini. Tapi sebelum kita nak teruskan, kita nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek lukisan kejuruteraan ini. Mari kita ya. dengarkan. Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Nurul Amira Zahira binti Surib Dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaafar Bagi saya, subjek lukisan kerja ini Tidaklah terlalu susah Apa yang penting, kita kena faham konsep Dan banyakkan buat latihan Kalau kita tak faham, kita kena terus tanya cikgu tau Bye, selamat malam jaya semua Assalamualaikum. Hi, saya Emilia Fazlina binti Muhammad Faris dari Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar. Bagi saya subtopik yang saya gemari ialah lukisan elektrik. Dan subtopik yang agak sukar bagi saya adalah lukisan bangunan. Apa-apa pun, good luck to all SPM candidates. Selamat maju jaya. Bye-bye. Assalamualaikum. Nama saya Sarah Nur Afika binti RTN daripada Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar saya suka sangat lukisan kejutaan ini kerana um, disebabkan um, minat saya dalam lukisan, saya boleh memberi uh, dedikasi yang lebih ke dalam subjek ini. Uh, bab yang paling saya suka adalah lukisan perspektif dan lukisan oblik, lukisan asimetri. Terima kasih. Didik TV KPM itu dia, kita dah dengarkan pandangan calon SPM mengenai subjek ini. Dan saya ada dengar tadi cikgu, lukisan kejuruteraan ada banyak bahagian. Dan mungkin hari ini cikgu boleh terangkan topik apa yang telah cikgu pilih. Dan bagi tahu sekali apa objektif pembelajarannya cikgu. Okey, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu tadilah pandangan daripada pelajar-pelajar tadi. Kita dah dengar dan memang subjek lukisan ni dia uh, banyak topik sebenarnya banyak topik uh, dan hari ini kita fokus pada satu lah tajuk iaitu isometri hmm. apa dia isometri dia punya dia, uh, <coughs> isometri ini uh, nama lain dia adalah lukisan 3D 3D ah ha, 3D dia, benda yang nampak lebih real lah mm -hmm. ha, itu dia lukisan 3D jadi antara objektif dia hari ini supaya da pelajar dapat Uh, menggambar uh -huh. Dia perlukan uh, Konsep dia untuk Menghasilkan lukisan uh, 3D ini daripada lukisan Otografik, belajar kena daya Imajinasi, hmm. menggunakan Daya imajinasi yang tinggi Okey. Nampaknya hari ini murid-murid kita dan semua yang di rumah perlu bersiap sedia untuk mempunyai imaginasi yang tinggi untuk kita sama-sama dapat kuasai untuk tajuk kita isometri hari ini. Tapi sebelum kita teruskan, apa kata kita berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wanikiri dalam subjek kita hari ini lukisan kejuruteraan tajuknya isometri bersama dengan Cikgu Jamhuri ataupun lebih dikenali sebagai Cikgu Jam. Cikgu Jam ha, ya betul. itu dia. Hebat nama samaran tu Cikgu. Cikgu Jam. <laughs> Okey, jadi sebelum kita nak teruskan, Kak Wani nak tanyalah murid di atas talian dah bersedia ke belum tu? Boleh tak Kak Wani nak dapatkan thumbs up daripada anda kalau anda sudah bersedia? Thumbs up semua. Ya. Yeah. Okey, bagus. Jadi jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Ya, yeah, terima kasih Wani. Jadi untuk hari ini, kita akan tengok tajuk salah satu daripada tajuk yang ada dalam lukisan kejuruteraan. Ah Okey. Ni saya punya profil tadi. Mhm. Uh -huh. Tajuk yang kita fokuskan hari ini adalah isometri. Okay. Isometri kalau tengok dekat sini ada bongkah-bongkah. Okay, ini bongkah, yang ini ada kastil benda. ada uh, macam bentuk sebenar. Okay, mm -hmm. macam bentuk sebenar. Jadi uh, dia akan dilihat daripada tiga tiga pandangan digabungkan sebenarnya digabungkan tiga pandangan untuk menghasilkan bongkah yang sebenar. Mm -hmm. Contoh macam dekat yang ada dekat depan ni. Okay, uh, pada saya ni. Ha. Dia kalau berkala-kala dia, dia nampak lagi menariklah. Ya? Ya. Ha, jadi color dia ni warna-warna uh, ni meng, adalah mewakili pandangan sebenarnya. Oh. Okey, apa dia pandangan macam mana pandangan? Okey. Kalau katakan warna kuning. Ini warna kuning ini sebenarnya yang kita lihat daripada atas saja. Okey, uh -huh. maksudnya kalau kita lihat pada atas dia akan fokus pada uh, warna kuning saja yang kita tengok tengok secara 90 darjah. Kita nampak kuning saja. Ya. Jadi, ha, yang tu penerangan pada atas. Kalau yang biru, biru dengan kuning ini digabung. Okey, digabung dia akan jadi pandangan hadapan. Pandangan ha, hadapan. pandangan hadapan. Pandangan Man hadapan untuk kuning dan biru atau biru saja, cikgu? Yang gua? ini dua-dua. Kuning dua. dengan biru digabung. Yang tadi kuning saja. Uh -huh. Manakala satu lagi pandangan, yang ini adalah pandangan sisi. Dipanggil pandangan sisi. Ya. Jadi, uh, sebab tu kita buat contoh untuk uh, apa nama? bongkah-bongkah ni ada kali lah. Mm -hmm. Sebab salah satu kali dia akan lebih menarik minat pelajar. Betul. Ya, yeah. selain daripada dia menggunakan daya mm. imajinasi, kan? Mm -hmm. Jadi, apa yang anda tahu tentang lukisan geometri, eh, lukisan isometri? So, secara amnya lukisan isometri adalah lukisan 3D. 3D. Ah, ha, maksudnya 3D itu tiga uh, pandangan dimensi. kita gabungkan. Ha, tiga dimensi. Mhm. Mm okay? So, dia adalah lukisan yang menggambarkan tiga dimensi iaitu ukuran kelebaran, ketinggian dan kedalaman. Nanti kita tengok mana dia kelebaran, ketinggian dan kedalaman tu. Okay. Dan objek yang kita lukis dia akan memperlihatkan tiga pandangan yang saya nyatakan tadi, iaitu pandangan atas, hadapan, dan juga pandangan sisi. Sisi. Macam mana rupa bentuk dia? Okey, contoh macam inilah pandangan yang ada ni. So, pandangan atas yang kita lihat <coughs> kalau tahu mata-mata daripada sini kita tengok. Ah. Mm -hmm. Ni pandangan atas. So, akan nampak pandangan apa? Ha ni. Pandangan atas. Pandangan atas akan nampak ni. Okey, ha ini akan nampak daripada pandangan atas. Ya. Yeah. Manakala pandangan hadapan, pandangan, pandangan hadapan digabung pula katakan okey ini. Yang ini pun akan nampak juga untuk pandangan hadapan. Mm -mm. Ha dua tu, dua pandangan tu dia akan bergabung. Manakala satu lagi pandangan sisi ha, daripada sini. Ini pandangan sisi dia akan gabung dengan ni, pandangan ni. Maksudnya setiap pandangan tu cikgu, kedudukan mata tu mesti akan berubah kan cikgu? Ya, betul. Kedudukan hmm. arah mana kita nak pandang. Ah ya. ha, yang itu kita nak lihat. Yang itu ha, penting pelajar kena ambil tahu. Ya. Jadi kalau kita dia, dia salah kedudukan salahlah. Sebab tu kena imajinasi Jauh. yang tinggi. Ya, betul. Okey, contoh macam ni. Yang pertama ni. So, pelajar yang saya kata perlu imajinasi, dia bagi adalah pandangan yang ni dipanggil sebagai autografik. Uh -huh. Autografik ni pelajar dah, dah belajar. Kenapa? Uh, autografik ini, ni dia macam reverse proses sebenarnya. Dia hmm. orang ada dah belajar sebelum ni lukis rajah ni daripada ya. ra bentuk bongkah ni. Uh -huh. Yang itu mudah. Daripada pandangan uh, apa dia tak panggil sebagai asimetri, dia tak kenalkan lagi sebelum tajuk sebelum ni. Ya. Dia panggil sebagai bongkah saja. Uh -uh. Bongkah kepada bentuk otografik. otografi. Ah, jadi bila asimetri barulah dia namakan asimetri. Tapi yang ini tetap dia pelajar tahu dia adalah pandangan otografik. otografi. So, ini pandangan ortografik sudut ketiga. Hmm. Yang sekarang ni dah dah dipermudahkan hanya sudut ketiga saja. Okey, jadi budak eh uh, bud uh, murid-murid kena tahulah. Yang ini sudut ketiga susunan dia yang atas ni, ha ni tetap dipanggil sebagai pandangan atas. Okey, ataupun pelan. Pelan eh. Pandangan ha. atas. Bawah daripada pandangan atas ini pandangan hadapan. Hadapan. Okay. Dan satu lagi tu pandangan sisi ya. Mm -mm. Okay. Jadi dia kena gabungkan tiga pandangan ni untuk menghasilkan satu bongkah isometri. Yang kita panggil isometri. Mesti ada tiga-tiga elemen ni. Okay. Mesti tepat. Jadi macam mana dia nak menggambarkan dia tu? Okay. Banyak kaedah untuk menyelesaikan soalan yang berbentuk ni, ya. sama ada pelajar boleh gunakan kaedah bongkah, kan? Itu konsep lah. Yang tu dah murid-murid dah dah belajar lah. So hari ini kita nak uh, go through lagi supaya lebih uh, mendalam lagi kefahaman pelajar. Okey. Yang ini dipanggil sebagai satah isometri. Mm -hmm. Mesti ada asas dia satah isometri. Jadi dalam satah isometri Ya, selalunya dia perkenalkan dengan sudut 30 darjah. Di kiri dan juga di, eh, di kanan dan juga di kiri dia. Sudut Sama. 30 darjah. Mm -hmm. Jadi kalau yang ni secara yang besar ni dia akan jadi berapa sudut ni agak-agak ni? Straight line 1, 8, 180. 180. Tolak 30, tolak 30 akan jadi 120 darjah. Mm -hmm. ha, yang itu konsep asas. Jadi kaedah untuk menghasilkan okey yang ini saya namakan dia sebagai bongkah apa eh, kita nak dapatkan dulu bongkah asas bongkah ya. asas ni ini adalah ukuran yang diambil daripada pandangan hadapan katakanlah pandangan hadapan sini berapa ni 2 4 6 setiap kotak kecil tu dia dia mewakili 10 mm mm 10 mm dan uh, kita kiralah nanti yang ini akan mewakili pandangan hadapan, kelebaran dia. Pandangan sisi akan mewakili kedalaman dia. Okey, lepas tu tinggi dia kita ambil lah ketinggian. Sebab tu dia ada tiga, kelebaran, kedalaman dan juga ketinggian. Ya. kalau katakan objek ni ni kan. Satu objek ni, okey, pandangan hadapan yang yang pandangan hadapan itu dipanggil sebagai kelebaran. Kelebaran. Sisi kita panggil sebagai Uh, kedalaman. Kedalaman. Nah, dan ini tinggi. Satu lagi tinggi. Ketinggian. Ketinggian. So dia ada tiga tiga aspek yang kita akan ambil lah Aha. untuk pandangan ni. Bila kita dah dapat bongkah ni, barulah kita lakarkan pula ataupun kita pindahkan pandangan ni ke kotak-kotak ni tadi. yang ini untuk pandangan hadapan, yang ini untuk pandangan sisi, yang ini untuk pandangan atas. Atas. Okey, satu lagi, selalunya dia akan bagi arrow. Okay. Mm. nanti kita tengok apa kegunaan error tu. Okey. Lakar dulu bentuk a uh, daripada pandangan. Ya ni ambil daripada pandangan mana? Okey, pandangan hadapan. hadapan. Jadi ini outline dia je. Jadi maksudnya kita pandang pada pandangan hadapan tu, daripada depan sampai ke belakang, inilah rupa bentuk dia. Mm hmm. Ini outline dia saja. So dekat sini tak ada apa-apa. So yang sebelah sini akan jadi kosonglah. Hmm. -mm. Ha, tak ada apa-apa. Okey, lepas tu barulah kita okey. Kita mergekan lagi, kita gabungkan dengan pandangan-pandangan lain. Okey. Yang ini digabungkan pula dengan pandangan atas yang ini pula. Dia dapatkan pandangan kosong kat sini. Belah sini kosong. Tak ada apa-apa. Dan kemudian barulah digabungkan dengan pandangan sisi. Dia ada garisan serong dekat sini, satu lagi ada dekat sini. Okay. Ya. Okey. Di so ni. digabungkan semua yang tu barulah kita dah boleh nampak macam mana rupa bentuk objek yang ataupun bongkah yang kita nak lukis. So lepas tu kena bulatkan dia, hitamkan. Uh -huh. Ha yang ini tadi yang garisan merah ni semua tu adalah lukisan uh, ataupun garisan binaan. Uh -uh. Jadi maka ada untuk garisan binaan tu ada markah. Tapi taklah sebanyak markah yang, yang diberi diimpulkan. pada garisan objek. Mm -hmm. nah, jadi pelajar jangan lupa untuk hitamkan. Mm -hmm. Hitamkan garisan objek. Sebab kalau pelajar terlebih hitam. Katakanlah contoh. Patutnya ni kan mm -hmm. panjang. Dia terlebih panjang sikit ya? Terlebih panjang sikit. So, bila terlebih panjang sikit macam ni, tak dapat markah untuk garisan objek tersebut. Ya. Yeah. Ataupun terkurang pun tak dapat juga. Di mesti ngam-ngam. Dia ada had terima. Dia bukanlah teruk sangat. Padahal <laughs> pemiksa nak bagi markah. Dia mm -mm. ada uh, had terima. 1 mm sampai 1.5 mm. mm. Jadi, mm itu bukannya besar sangat kan? Ha, Betul. Jadi, ketepatan sangat di titik beratkan dalam lukisan jejetraan. Ya. Yeah. Okey. So yang ini nampak dia tengok tadi? Mm -hmm. Dia tengok daripada pandang mana? Dia punya posisi untuk pandangan hadapan kan? Yeah. Okey. Apa yang dia tengok? Pandangan hadapan. Ni dua ni dekat situ. Itu mm -hmm. posisi kedudukan biar pelajar perlu tahu kena tengok dia daripada arah mana. Okey, posisi mm -hmm. sini. Posisi kedua ni adalah untuk pandangan sisi. sisi. Okey, apa yang akan nampak? Okey. Dua pandangan. Yang digambarkan mm -hmm. kali hijau tu. Dan satu lagi posisi daripada atas. Kita pakai kata terbanglah. Mm -hmm. Okey. Ah, so jadilah gambaran dia macam tu. Ya. Yeah. Itu konsep asas. Bermasuk di sini, cikgu, kita nampak cikgu menggunakan warna yang berbeza. Adakah Uh, murid pun perlu menggunakan warna pelbagai? Tak, tak payah, Dalam nak uh, menjawab tu dia tak ada pakai uh, color. Pensel warna, tak perlu? Tak ada, tak perlu. Hmm. Ini kita nak nampak dia lagi menarik supaya pelajar akan tertarik. Ya, yeah. ah, tertarik yeah. tak semua. Ah, Kak Wani tertarik tengok warna-warna ni. Okey, mari kita tertarik, cikgu. <laughs> Okey. Kita tengok yang kedua pula. Macam mana? Sebab uh, dalam uh, lukisan isometri ini, dia ada juga lukis benda-benda yang bulat kan. Hmm. Jadi benda-benda yang bulat ni dalam lukisan isometri dia tak akan nampak bulat. Dia akan nampak bentuk lain. Okey, ini asas tadi bongkah. Tak apalah tak payah nak terangkan lagi macam mana pelajar nak menghasilkan bongkah, tak perlu nak ajar lagi. Hmm. -hmm. Okey. Tengok yang tadi dia ada tiga pandangan, sekarang cuma dia bagi dua pandangan saja. Bila dua pandangan, dia pelajar-pelajar ni atau murid ni kena menggunakan daya imajinasi yang lebih lagi. Lebih tinggi lagi. Lebih tinggi lagi. Sebab dia nak gambarkan daripada dua pandangan sahaja. Ha, yang ni uh -huh. kepala dia kena tahu. Yang ni yang atas tetap dia akan jadi pandangan atas. Atas. Okey. Bawah dia mesti pandangan hadapan. Hadapan. Okey. Ah. Ini konsep macam mana kita nak buat uh, bulatan. Okay. Dia menggunakan kaedah four center method dipanggil. Mm -hmm. Four center method, kaedah empat pusat. Okay. Okay, empat pusat. Jadi, mana nak dapatkan pusat? Okay, bila macam mana kita nak dapatkan pusat? Yang ini kita tengok, dia bentuk dia adalah bentuk rhombus. Mm -hmm. Jadi, daripada dalam bentuk rhombus tu, jangan salah ambil ya, yeah, dia sebagai pusat. Ini pusat pertama. So, pusat pertama tu Dah daripada mana? Kalau tengok dekat sini ni ada sudut. Ini pun ada sudut kan? Ha, ini Betul. sudut ni kurang daripada 90 darjah. Yang sudut ni lebih daripada 90 darjah. Kita ambil sudut yang besar uh -huh. untuk jadikan dia pusat. Okey. Ini daripada bawah, ambil pula daripada atas. Eh daripada atas ni untuk dapatkan bentuk lengkung. So dia akan gabungkan empat lengkung. Ya. Yeah. Kemudian ini pusat yang kedua untuk dapatkan lengkung kedua tu. Okey. Hmm. Ha, ini garisan lurus, tak ada masalah, lurus biasa aja. Okey. Pusat dipindahkan. Ni jarak ni dipindahkan. Jarak ni dia ambil ni. Jarak ni ambil je dekat sini, okey, pindahkan. Dapat untuk dapat kelengkung sikit ni. Ya. Yeah. Okey. Ha. Kemudian eh, yang kedua ni kita sama juga kaedah dia, kita pindahkan dia punya pusat saja bila kita dah dapat pusat kita pindahkan dia punya pusat saja ha so akan dapat bentuk bentuk lebih kurang macam itulah okey itu tengok daripada atas oh ha digabungkan jadi macam tu kemudian ha, daripada hadapan okey bila tengok daripada hadapan apa rupa dia ha punya macam tu hmm. Saya ingatkan bulatan tu atas tu je cikgu. Rupanya ah, sampai bawah. jadi jangan tertipu. Ah. Pandangan mata kita ni kadang kadang tipu kita. <laughs> jangan tertipu. <laughs> yeah. Sebab tu dia perlu, pelajar perlu gabungkan dua pandangan tu untuk mm -hmm. mendapatkan objek sebenar. Okey, ah, yang ni, yang ni kita lukis. Jadi bila garisan-garisan lengkung ni maka dia lebih sikitlah. Mhm. Mm Okey, jadi cikgu. Aha. Tadi kita dah tengok ada tiga pandangan dan untuk rajah kedua ni dua pandangan. Lepas ni kita yeah. nak tengoklah sama ada anak murid cikgu hari ni faham betul-betul ke tidak untuk yeah. isometri ni. Jadi bersiap sedia kerana sekarang kita nak berehat dulu dan lepas ni kita akan kembali dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM Kedek TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Lukisan Kejuruteraan bersama kita lagi Cikgu Jamhuri Muhammad Jamil ataupun Cikgu Jam kita nak teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini Dipersilakan Cikgu Ya betul Cikgu. Pelajar perlu lebih bersemangat okay? Pelajar perlu lebih bersemangat untuk menghadapi SPM mm -mm. Yes. Jadi kita tak tahu lagi bila akan masuk sekolah okay, Kita teruskan satu lagi konsep yang perlu saya uh, titik beratkan dekat sini kaedah nak bina lengkung. Okey, tadi kita dah tengok garisan lurus, kita dah tengok bulat dan dah kita tengok kita nak tengok bina lengkung dengan menggunakan kaedah pindah ukuran ataupun dipanggil sebagai kaedah koordinat. Co Co Okey. So ini contoh tiga pandangan digabung. Macam biasa kita buat kotak dulu. Okey. Kemudian barulah kita menggambarkan dia. Uh -huh. Ini gambaran asas. Jadi, mana kita nak tengok lengkung tu dekat mana? Lengkung kalau tengok dia ada pada pandangan sisi ni. Okey. Sisi. Okey, kalau kita tengok sini pandangan hadapan yang inilah. Bentuk ni dah ada. So ada pada pandangan sisi. Ni, bentuk lengkung. So bentuk lengkung tu ada dekat mana? Ada dekat sini. So yang gambaran dia lengkung tu ada dekat sini dan satu lagi dekat sini ni. Wah, dia bentung ni. Dia. dia dia, dia agak susah sikitlah. Hmm. So, kita nak tengok macam mana kaedah dia kata kepindah ukuran tadi kan. Okey. Ini kaedah yang pertama kita nak tengok kaedah nak buat lengkung pada permukaan yang rata saja. Okey. So yang ini kaedah 4 cm tadi. Satu lagi kaedah 4 cm tu, ...okey. yang ini satu rombus. Kalau kita ikut sini dia ada empat rombus. Jadi daripada satu rombus ni pun kita boleh ambil, ambil ukuran ni, pindahkan je ke belakang ni. Pun dah dapat pusat untuk buat lengkung ini saya, yang ini tadi. Mm hmm. Yang saya dah lukis awal tadi kan. Okey. Ha nilah lengkung ni yang saya lukis itu tak cantik sebab mm -hmm. saya tak pakai alat. Pelajar mm hmm. Pelajar ataupun murid-murid ni kena pakai alatan. Mm hmm. Yang telah ditetapkan untuk lukisan kejuruteraan. Okey, ha barulah terus buat garisan objek. Mm hmm. Dan yang kaedah saya nak tunjuk ni kaedah pindah titik. Okey, kaedah pindah titik ha, ni satu, dua, tiga, empat. ni ini lah sebenarnya. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat ni. Ini lah. Dia buat garisan. Sampai ke mana? Sampai ke titik lengkung ni saja. Kemudian, dia buat garisan pula ke sini. So, ukuran ni, dia ambil terus dari sini. Pertama, satu sini, Terus ambil sini satu. Yang kedua, terus ambil yang kedua sini. Jadi, terus tandakan. So, kita akan dapat Titik-titik tu titik lah. Kalau ikutnya ada berapa titik? Satu, dikira sini. Eh? Mm -mm. Yang kedua ni pun dikira. Tiga, empat, lima, enam. Wah. Ada enam titik tu digabung untuk buat garisan lengkung. Mm. Kemudian barulah. So nak buat garisan lengkung ni, pun ada alat dia dipanggil sebagai French Curve. Mm? Okey. Saya tunjuklah, itu pelajar tahu. Barulah <laughs> boleh menghasilkan garisan yang cantik ni lengkok ah ha, markah untuk titik ni banyak markah setiap titik ini ada markah ya sama dengan okey contoh ya kalau katakan satu garisan ni nilai dia setengah markah setiap titik ni semua setengah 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 berapa dah tu cikgu ha kau? kalau kat sini ada 6 6 titik dah ada 3 markah ini garisan lurus ni 1 2 3 4 Empat je garisan lurus tu. Mm -hmm. Empat kali setengah dua markah. Ini baru titik belum garisan lengkung lagi. Yeah. Garisan lengkung ada lagi markah lain satu markah. Jadi tiga cuma satu dah jadi empat. Mm. Yang ini tak banyak markah. Kalau garisan ni tak banyak tak sebanyak ni lah. Mm -hmm. Ah ha, garisan ni titik. So penting untuk pelajar tahu. Okay. okay? So yang ni seterusnya kita tengok uh, contoh yang ketiga. Ini kalau garis, semua straight, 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 garisan lengkung tak ada, uh, tak adalah susah. Ini kira mudahlah ini. mudah lah oh, ni? Mudah. Jadi okay. pelajar untuk tahun ni, dia orang ni semua format baru, KSSM. Ya. Yeah. Jadi, kalau sebelum ni, isometri akan bawa 20 markah. Uh -huh. Jadi, bermula tahun ni, sehinggalah ke depan ni, dia tak semestinya 20 markah. Dia mungkin 10, mungkin 15, mungkin 20. Oh, bergantung kepada tahap kesukaran soalan. Kalau katakan contoh macam ni, mungkin dia keluar. Tapi markah dia taklah banyak. Mm -mm. Mungkin 10 atau 15. Macam biasa buat kotak, jangan lupa. Okey, bila buat kotak ni senang untuk pelajar menggambar. Betul? Combine okey, combine dulu. Okey, ini mana dia ambil ni? Okey. Dia ambil katakan ni kotak ni dulu. Okey. kotak ni. Ni digambarkan dekat sini. Okey, yang lepas tu yang ni tinggal ni setengah ni. Ini sebenarnya ha, dekat mana ni nanti kita, dia akan ambil kat situ kan. Okey, digabungkan pula daripada dengan kotak sini ni. Ni kotak ni. So dia tahu kawasan ni kosong. Kemudian barulah dia ambil garisan serong tu menggambar. Jadi dah dapat lebih kurang gambaran bentuk yang pelajar perlu lukis. Ya. Yeah. Kemudian Hitamkan sahaja. Kan sahaja. Jadi kalau tengok kat sini. Yang macam ni. Ni gasan ni dipanggil satu. Mm -hmm. Tapi gasan ni panjang. Walaupun sama ni kan. Mm -hmm. Tapi dia ada dua bahagian. Oh. Jadi satu, dua, tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Tujuh belas. Empat belas. sembilan belas. Dua puluh. Dua puluh satu. Dua puluh dua. Dua puluh tiga. Dua puluh empat. So akan ada... 24 garisan. Mm -mm. Konsep biasanya dia akan bagi tiga atau empat markah. Ya. Yeah. Kalau contoh tiga tadi kan, tiga markah ataupun empat markah, bagilah empat markah. Empat markah untuk konsep. Okey. So, kalau kata markah keseluruhan adalah 10, ada lagi enam markah tu. Enam markah untuk item ah based on 24 garisan tu. Ya. Yeah. So, 6 bagi 24 lah nanti so akan dapatlah berapa setiap garis satu nilai dia berapa mm -hmm. Aa, yang itu keadaan marpa markahan yang biasanya diberi untuk isometri ni okey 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 Nabil faham Nabil ah faham okey bagus ah mm -hmm. lepas ini nanti cikgu ada soalan nak tanya mereka tak ah <laughs> okey kita eh, yang ini semua dah tunjuk kan kita tengok soalan seterusnya lah okey siap Aa, sedia okey okay. ah yang ni okay. nak nak mengambahkan di mana sebenarnya saya tadi saya terlupa. Ni. Eronya. Erong. Ha tu Alia tengah berdiri kat situ. Kedudukanlah ha, sebab kedudukan dekat sini, so pelajar ada tahu yang mana belah kiri belah yang sebelah mana sebelah kanan. Mm -hmm. Kalau kat sini Ini sama kot. 2 4 6 2 4 6. Oh ni tak nampak sangatlah. Sebab mm -hmm. sini pun 60, sini pun 60. Belah kiri belah kanan sama 60. Jadi tak nampak mm -hmm. sangat. Okey, kita next. Okey. Ha sebelah sini. Ya boleh wow. kita tanya pelajar kot. macam boleh tahan ni cikgu soalan ha, ni. sebab ini dah ada lengkung. Kita tanya pelajar yang basic ya dulu. Okey. Okey. Sebelah kiri kalau katakan ada kotak, kita nak buat belum buat kotak lagi asas kan? Kotak asas sebe, uh, untuk pandangan sisi berapa mm? Ha. Sebelah kanan berapa mm? Okey, kita tanya pelajar. Siapa nak cuba jawab? Belah kiri ha, ada, berapa ada mm? Ada yang nak cuba jawab. Seorang jawab belah kiri, seorang jawab belah kanan. Ilham? Ha. Boleh jawab, Ilham? Ha. Saya nak jawab. Ha, Siapa okay. itu? Danish. Okey, Danish. Sila. Belah kiri ada enam. Belah kanan? Belah kanan ada tujuh. Hmm. Kiri enam, kanan tujuh. ya? Dua, Betul ke, cikgu? empat, enam, tujuh, lapan. Tujuh atau lapan, Danish? Lapan, lapan. Ah. Lapan. Ha. Okay. Mata Danish sudah tertipu, cikgu. Ah. Bahaya tu. Kalau salah macam tu, even salah satu tu dia akan banyak libatkan banyak nanti. Ya. Yeah. So, berhati-hati semasa menjawab. Fokus betul-betul pada soalan. Ya. Yeah. Okey. Betul lah seperti mana yang dia, dikatakan katakan tadi. Okey, kita gambarkan dulu dia punya Bongkah. Bongkahnya. ah ha, ni kata tadi 60 yang ni sebelah sini 8 80, 80. ah ha, lepas tu barulah kita add in masukkan gambaran daripada tiga pandangan ni tadi okey digambarkan ha, macam ni dulu yang apa yang senang-senang dulu jangan yang susah-susah ah yang senang-senang ha, je kita ambil dulu dia punya bongkah-bongkah saja. jadi okay. selalunya selalu cikgu kita mulakan dengan pandangan hadapan ya kalau lebih mudah. Uh, dia tak kisah kalau tengok kalau dia ikut pada uh, pelajar punya apa uh, persepsi dia kat mana yang lebih mudah. Mm -hmm. Kalau saya saya lebih suka ambil daripada pandangan hadapan tu. Hadapan. Ha, jadi saya dah dapat bentuk tu sampai ke belakang kita tengok bentuk tu je. Okey, ha. baik baik. Okey. So, ha yang ni dah dapat. Ni semua rasanya dah komplit, tinggal lagi ada pandangan, ada lengkung dekat belakang ni lah. Yeah. <coughs> lengkung so, tu macam mana nak buat lengkung aa, tu ya? Lah? Ini kita buat garisan lurus dulu. Ahli ha, mm. satu satu tip lagi, raja buat dulu garisan lurus. Sebab mm. garisan lengkung tu mungkin dia banyak banyak kerja sikit. Betul. So kita dapat garisan lurus. Ha, garisan lurus banyak ni ya. Mm -hmm. So untuk lengkung ini cuma suku bulatan. Yeah. So suku belantan konsep dia tetap kita akan gunakan false center method. Mhm. Mm okay. So mana nak dapatkan dia punya pusat? Itu kita tanya. Pusat dia kat mana? Pusatnya di mana Haziq? Agak-agak tahu tak Haziq di mana? Mana pusat dia? Sudut belah kanan bawah. Sebelah kanan bawah. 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 Belah kanan bawah. Ni macam ni. Betul tak? Ah. Hmm. Okay. Nampak Okey kita tengok Teruskan So ni Nampak dia punya Pusat dia Di sini Ya ah. Bagus Aziz Okey terima kasih Aziz Bila dah dapat Pusat Baru kita buat Garisan lengkung dia uh -huh. Okey Bolkan Bila dah dapat Benda ni Garisan ni dia sama di sebelah belakang. Mhm. Mm Okey, cuma kita nak ambil, kita ambil jarak ni je. Ni jarak ni pindah je. Pusat tadi. Mm -hmm. So kita dah boleh buat menanya lengkung untuk yang belakang. Ya. Yeah. Jadi mudah, dah mudahlah. Ah dah dapat Bolehlah. Tinggal hitamkan saja. Tinggal hitamkan je. Okey. Jadi tak adalah susah mana menanya. Okey, mm -hmm. tak adalah susah mana untuk pelajar menyelesaikan soalan ber, uh, isometri. Mm -hmm. Cuma pelajar dia, dia tak suka untuk berimajinasi. <laughs> ha, fikir tu lebih sikit aja. <laughs> ya, kena usaha sikitlah ha, fikir ah, tu kat Usaha sikit je. Okey. Terus okay. kita ada soalan macam mana pula cikgu? Okey. Dia bentuk soalan dia lebih kurang macam tu aja. Ni saja bentuk. Cuma yang soalan. berbezanya adalah bentuknya saja kan ha. cikgu. Cuma yang yang agak sukar sikit tu uh, yang ini pun kira agak senang lagi pasal lengkung ni pada permukaan yang uh, rata. Hmm. Dia bukan pada permukaan yang serong. Yeah. Kalau contoh lengkung tu pada permukaan serong sini yang tu sus susah Susah sikitlah. Ha. Okey. Okey. Jadi macam biasa kita buat kotak dia dulu. Kotak dulu. Ini penting Belajar. Ha saya dah ingat dalam Sebab Kotak ]nya. ni kotak ni ada markah. Sebab itu dah saya kata tadi konsep markah konsep dia walaupun tak banyak tapi ada markah. Itu penting ada cikgu, penting. markah kecil jangan tu. Jangan buang satu pun. Kalau boleh setengah pun jangan buang. Betul? Even satu kan. Jangan buang. Okey, ini dah ambil mana ni? Kan. Tambih hadapan dapat, dulu. Dah. Ha. Bukan susah pun kan? Mm -mm. Kemudian <coughs> kita nak gambarkan pula. Ha ni ini bentuk yang ada kat sini eh, ya. ni dengan sini. Ni dah dapat. Cuma yang ni Kenapa dia sampai separuh? Ni sampai sini, separuh sini. Sebab atas ni akan jadi lengkung. So, bila lengkung, apa konsep dia? Ni lah, kotak ni. Ini ada setengah saja. Tetap dia akan buat rhombus. Empat rhombus tu digabungkan. So, dia dapatkan dia punya pusat. Mana pusat? Ini satu pusat. Ini satu pusat. Okay. Barulah kita buat. Baru dapat lengkungan dia tu. Ha, dia, dia satu-satulah ni limit dia sampai sini. Yang ni pusat ni sampai sini. Tergabung baru lah nampak cantik. Mhm. Uh -huh. Okey. Bol kan. Jangan lupa. Bila dah dapat pusat, kita boleh pindahkan je pusat tu. Pindahkan uh -huh. mana? Pindahkan ke belakang ni lah. Berapa? Ya. Yeah. Sudut. Sudut ikut sudut ISO lah. 30 darjah. Ha, so, buat. dapat pusat sini. Satu lagi dapat pusat. Dekat situ. Untuk dapatkan lengkung di sebelah belakang. Jadi yang lain tu eh uh, dia agak sukar sikit dekat sini sebab ada dia gabungkan dua permukaan serong sini serong, uh -huh. sini serong. Saya so, digabungkan. Sama so, macam mana bila kita gabungkan dua permukaan serong tu. Okey, digambarkan dulu. Okey, bentuk serong daripada pandangan sisi. Ni. Sampai situ saja kita nak dapatkan a uh, point tu. Uh, kalau point tu kalau tengok daripada pandangan atas di mana pula point dia? Okey, ni point ni. Mhm. Okey. Yang oh, garisan ni, cerau ni daripada pandangan sisi. Hadapan. Oh, tu nah, hadapan. Ini sisi, tengok. Ya, tak boleh. Kalau bawah dia mesti hadapan. Okey. Okey, ni hadapan. Ini sisi. Sisi. Oh, tu balik. Ha. Faham? Kemudian kenapa ada dua garisan ni? Ha, dua garisan tu sebab dia ada uh, gap jarak ni kan. Ha, kita kira ambil dua buat dua garisan selari. Kita nak dapatkan titik ni dekat mana. Sebab sini kita tak tahu ukuran dia berapa. So, <coughs> bila kita dapat sini, barulah kita dapat. Dia punya cross point ni akan jadi ukuran. Kemudian, titik ni kita sambung je lah. Macam ni, ni dah, dah ada lah belakang tu, dah tepat lah. Ya, kita tinggal sambung je dia. Sambung saja. Dia. Dapatlah, jadilah. Maka itulah rupa terakhirnya, Cikgu. Ya. Okey, baik. Untuk soalan lima, Daniel faham tak, Daniel, setakat ini? Tum-tum, kalau faham. Okey, bagus, Daniel. Ha. Okey, Goh. Oh, bagus. Nampak kita dah buat lima soalan dan sekarang ni cikgu kita nak bagi mereka berehat buat kali terakhir sebelum kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Jadi, ya, anda di rumah betul. jangan ke mana-mana. Kembali -mana. selepas ini. Rehat dulu, dulu. bancuh teh dulu. Ah, ya. Ha. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Kita bancuh teh dulu. Ya, betul. Dedek TV KPM TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama saya Wani Kerry dalam subjek lukisan kejuruteraan. Masih lagi bersama dengan guru kita Cikgu Jamhuri Muhammad Jamil ataupun Cikgu Jel ya dan pun. enam murid dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Kujak Fas Remban. Okey, anda semua dah berehat. Jom kita sambung dengan pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Ya, terima kasih Wani. Okay, kita sambung lagi Mana yang sempat buat tear tu Buat tear lah nah, <laughs> Jadi kita tengok aa, Lagi Contoh soalan Ini contoh Contoh ya eh. Contoh soalan Kalau tengok ni Memang dia agak aa, bila, bila jumpa soalan macam ni lah Budak kepala dah serabut Mencabar ha, tu Banyak macam mana satu <laughs> Yang mana satu nak digambarkan <laughs> Yang mana satu agak mudah Ah ha, itulah Kalau katakan susah nak gambar Contoh macam ni aa, Bagi saya lah Okey saya ambil pandangan sisi ni <laughs> So pandangan sisi ni Uh, nak gambarkan eh kita boleh buang dulu ini part ni kita buang dulu tinggalkan dah okay. so saya nampak part ni saja so part apa yang saya nampak tu okey hmm. part tu saja ah uh, kita boleh buat buat by, by part ya yeah. okey uh, bahagian tak semestinya semua okey macam-macam kaedah kita boleh buat okey kita gambarkan dia punya buka <coughs> okey First mesti buat bongkah dulu. Bongkah dahulu. Yang ni tak buat bongkah pula. Nampak dia banyak ada kaedah lain pula. Ah. Dia buat permukaan. Permukaan. Ah dia terus dapatkan permukaan. Ah, mana permukaan? Tengok kalau kat sini tak nampak mana. Mana dia? Ni. Kan? Bagian ya. dulu. Selesaikan. Ni. Mm -hmm. Ah. Selesai satu permukaan kat situ. Boleh juga. Mm -mm. Tak ada masalah. Banyak kaedah. Kemudian? Okey part mana dia akan nak buat part yang ni pula okey nampak kalau contoh macam ni dalam uh, dari segi pembahagian markah dua permukaan yang betul akan dapat markah juga mm -hmm. sama dengan bentu, uh, konsep bongkah tadi kalau kita buat bongkah tadi dapat markah yang ini pun dua permukaan betul tak ada bongkah ini kan mm -hmm. bongkah asal itu tak ada pun dapat markah juga. Maksudnya kalau ada murid yang lost, kalau melukis tu pun dapat markah dah cikgu. Ya, yeah, tak semestinya pelajar kena selesaikan semua tu betul tak? Mm -hmm. Kena buat bahagian dia betul yang terdapat markah. Ya. Yeah. Yang tak betul tu tak apa. Tu Ah ha, itu tinggalkan awak anjuran kan. Betul. Dan Kita lost. buat apa Dan yang lost. mampu cikgu. Ah ha, buat <laughs> yang termampu. Cuba yang terbaik. Ya. Yeah. Tapi janganlah. Jangan terus dalam kepala ha, tak apa, apa. Tinggal saja. Jangan ha, bila dah betul-betul blank dalam Dewan Pesan, barulah tinggal. Ya, itu namanya belum cuba, belum tahu. Ah. Okey. Okey, so dia dapatkan, digabungkan tiga ni. So yang ni satu lagi permukaan. Okey, ini pun dah dapat permukaan. Kemudian dia nak gabungkan bahagian atas sinilah. Bahagian atas ni ada lengkung. Lepas tu di permukaan yang serong ah ha, yang tu susah sikit. Yang tu uh, yang saya kata perlu pelajar mahir ataupun murid-murid mahir kaedah pindah titik tadi. Mhm. Mm pindah kaedah koordinat dia pindah koordinat, Yang tu kena mahir. Okey. Untuk buat lengkung pada permukaan serong. Okey kita tengok dulu mana muka ni. Tengok yang ni mana yang senang dulu. Okey yang senang yang ni dulu. Kotak paling atas ni. Jadi so, kita lukis yang senang kotak dulu. Kotak paling atas tu. Sebab yang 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 sini dia yang kita nak buat garisan lengkung pada permukaan serung tu. Mhm. Mm Okey. Kita dah gambarkan dulu. Rupa bentuk ni ni kalau kita tengok sampai ke daripada depan sampai ke belakang. Itulah rupa bentuk dia. Ya. Yeah. Okey. Kemudian bila kita gabung kat sini kita nak dapatkan garisan ni. Macam garisan ni tengoklah kalau fokus betul-betul kat sini dia bukan betul-betul berada pada garisan ni. Hmm. Yang apa dia punya petak-petak ni. Dia, Jadi ada sikit. Kita tak tahu berapa ukuran tu. Ah, lebih sikit tu. Lebih cik sikit cik. je. So murid-murid dia kena unjurkan saja sampai ke garisan ni. Sebab ini pentingnya garisan yang diselarikan ni. Ya. Ah, okay? ha, barulah kita tahu kotak dia. Sebab dia tak tak ada actual size. Hmm -hmm. Tak ada actual ukuran dia. Ukuran sebenar dia tak ada. Ya. So, bila dah dapat tu dah mudahlah untuk menggambarkan kotak yang ini. Okey. Kemudian barulah kita nak memikirkan kaedah macam mana nak buat garisan uh, lengkung okey pada permukaan yang serong. Mhm. Okey. Ini pun ada dua juga. Satu garisan lengkung pada permukaan rata. Satu lagi lengkung pada permukaan serong. Yang rata, okey kita tengok dapatkan dulu. Ini semua garisan lurus. Yang mudah lah garisan lurus ini saya anggap dia mudah. Mm -mm. Okay. Yang susah ni. Ini adalah garisan lengkung pada permukaan rata. Flat surface. Apa keadaan dia tadi? For? For center. center method. For okay. center method. Okay. Kita tanya pelajar lagi lah kot. Mm -mm. Ha, tanya lagi. Mana pusat dia kat yang untuk garisan lengkung ni? Ha, siapa nak jawab? Alia. Alia, mana pusat lengkungnya? Uh, dekat uh, dekat belakang. Belakang, belakang mana, mana? tu Alia? Ah, <laughs> uh, tengok atas, kiri, kanan, bawah, kiri, kanan. Ha. Uh. Uh, kanan, atas. Kanan. Kanan atas. Ah, wow, kanan atas. Hmm. Ah, uh, jadi belah situlah. Ya. Yeah. Betul Alia, situ? Yakin? Ha, dia akan ada area sinilah. Okey, bagus ha, Alia. Ah, bagus. Terima kasih Alia. <laughs> Okey. Itulah dia. Nampak betul pun tempat mana Alia. Pusat dia. Kita dah dapat. Bila yeah. dah dapat pusat, kita bolehlah buat lengkung. lengkung. Ini direct kita pakai jangka, jangka lukis saja. Mhm. Mm Okey. Kemudian, ah ha, ni. Permukaan. Ni permukaan yang tadi. Okey. Ini permukaan serong. Yang ada garisan lengkung. Mm -hmm. Ah yang itu kaedah pindah titik. Pindah titik. Okey. Okay. Satu lagi, satu lagi tips. Dia biasanya grid ni saiz ni bila ada ukuran yang kita kena pindah titik ni, dia saiz dia memang 10 kali 10 mm. Dia besar-besar. Uh -huh. Kalau yang tak ada pindah uh, ukuran tu, saiz dia kecil. Mhm. Uh -huh. Okey. Jadi, nah itulah konsep dia. Pelajar perlu faham. Dah tunjuk tadi kan? Mm -mm. Yang ni dah kira ulangan. Yeah. Kita nak dapatkan dia punya. Macam mana kita nak dapatkan titik je. Okey, mana dia? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Mm -hmm. Satu. Itulah dia That's markah it. kita. Okey. Okey. Ha. Jadi, jadi, selesai untuk soalan tujuh yang paling sukar lah untuk hari ha, ini, ha, Cikgu. Susah lah. Ini kira tahap susah ni. Ha, Jadi ha. Kak Wai nak tanya, murid atas talian semua macam mana? Agak-agak kalau keluar SPM nanti boleh jawab tak? Ha, cuba tunjuk thumbs up sikit depan kamera. Kalau dah yakin boleh jawab. Ah ya, boleh terbaik. cikgu. Ha ah, kerana lah yang... harapan cikgu jam hari ini. Ya. Okey cikgu. Jadi terima kasih wani syakankan kepada cikgu Jamhuri Muhammad Jamil ya. dari Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaffar Sremban. Mungkin cikgu boleh bagi kata-kata terakhir secara ringkas ni cikgu. Okey untuk untuk kata-kata terakhir bagi subjek is, apa? Isometri ni pelajar kena tahu apa? Okey, kotak asas tadi. Mm -mm. Ah selepas tu kaedah pindah titik yang yeah. perlu pelajar tahu. Tu je. Lepas tu lengkung rombus. Mm -hmm. Itu Tu je. Dapat kuasa E3 tu, konsep asas tu tadi bagilah soalan turun daripada langit ke tujuh pun <laughs> insya-Allah pelajar boleh buat. Ya. Yeah. Ha. Jadi dengan... jangan tinggalkan even satu garisan untuk dapatkan markah yang penuh. Ya, itu dia. Kata-kata daripada Cikgu Jam hari ini dan Wani doakan agar semua yang sedang menyaksikan atau semua murid yang mengambil subjek ini dapat menjawab dengan cemerlangnya dan berjaya mendapatkan markah A plus untuk subjek lukisan ya, kejuruteraan. harapan kasih. Ayah kasih. <laughs> Terima kasih kepada Alia Atikah, Muhammad Nabil, Muhammad Ilham, Ahmad Danish Haikal, Ahmad Daniel dan juga Muhammad Haziq. Dan kepada anda semua bersama dengan saya Wani Kerry dalam sukses SPM 2021. Bye-bye. bye TV -bye. KPM bye -bye. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Iliani ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM tahun 2021 khususnya kepada pelajar dari Sekolah Menengah Teknik Bangku Jaafar. Teruskan perjuangan kamu, ingat pesan ibu bapa, ingat pesan guru dan buatlah sehabis baik untuk SPM tahun ini. Cikgu doakan semua pelajar dapat mencapai kejayaan yang diimpikan dan dapat berjaya di dunia dan akhirat. Stay safe, all the best and good luck everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alfian bin Manasi dan anak saya Sarah Nur Afiqah binti Alfian. Harapan saya agar beliau berjaya mencapai kejayaan cemerlang sewaktu menghadapi perusahaan SPM pada tahun ini. Semoga beliau mencapai kejayaan cemerlang. InsyaAllah. Terima kasih.